Salam sejahtera, kami dari unit Kewartawanan dan Media SMK Shahbandaraya akan membuat liputan khas bersama Ain Maisarah, iaitu penulis novel remaja nombor 1 di Malaysia dan juga jutawan novelis. Kak Ain, sebelum kita mulakan, boleh tak Kak Ain ceritakan serba sedikit berkenaan latar belakang hidup Akak? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada dua wartawan yang manis dari SMK Shahbandaraya Klang. Ain Maisarah, memperkenalkan diri sendiri. Ain Maisarah adalah seorang penulis penuh masa, berusia 29 tahun, sudah berumah tangga, dan Ain Maisarah sudah menulis buku. Pengalaman menulis ini 4 tahun, sudah menghasilkan 26 buah novel di pasaran. Kalau dikatakan tadi ada disebut tentang novelis jutawan, belum lagi sayang. Tapi 26 buah buku ini, royalti terkumpulnya sudah pun RM700,000. Kak Ain sedang bergerak untuk menulis lebih banyak buku lagi supaya boleh mencapai tahap jutawan, boleh membantu keluarga, boleh membantu rakan-rakan, yang memastikan lebih ramai lagi penulis-penulis muda menjadi pelapis, insyaAllah. Bagaimanakah Kak Ain boleh mendapat idea untuk menulis novel berbeza dengan novel Aku Mahu Saiz S? Aku Mahu Popular. Buku pertama Ain Maisarah, Aku Mahu Popular. Waktu itu sekiranya ditanya bagaimana idea dapat digarapkan untuk menulis novel pertama itu, secara terus terangnya ia adalah idea spontan. Banyak Kak Ain ungkapkan kisah-kisah pengalaman sekolah, pengalaman kawan-kawan, pengalaman diri sendiri di dalam novel pertama untuk Aku Mahu Popular. Dan alhamdulillah buku itu sampai sekarang, Kak Ain tulis tahun 2007, 2011 ini masih lagi diulang cetak dan masih lagi mendapat sambutan yang sangat hangat. Ini sudah 12 kali cetakan. Bila buku itu keluar, buku Aku Mahu Popular keluar di pasaran, barulah Kak Ain mula terfikir buku kedua mahu tulis buku apa. Jadi oleh kerana sudah tertulis tajuk Aku Mahu dan sambutannya sangat menggalakkan, Kak Ain buat sequence atau buku kedua Aku Mahu Saiz S, masih lagi tentang kemahuan remaja. Dan untuk buku kedua ini barulah secara terus terangnya barulah Kak Ain mula membuat kajian yang lebih terperinci tentang kemahuan remaja. Buku pertama lebih banyak pada pengalaman diri, buku kedua memang betul-betul kajian tentang kemahuan kehendak remaja zaman sekarang. Kisah kerjasama dengan penulis-penulis Ain Maisarah ini bermula Februari 2011. Ini adalah tarikh yang sangat bersejarah untuk Kak Ain Maisarah kerana sebelum ini, 4 tahun lepas, Kak Ain Maisarah hanyalah penulis novel sahaja, bernaung di bawah penerbit BTS. Februari 2011 adalah tarikhnya Kak Ain ke syarikat sendiri. Dan juga BTS, pengarah-pengarah BTS melabur di dalam syarikat Kak Ain Maisarah, dan Kak Ain menentukan hala tuju tajuk buku apa, Kak Ain mahu terbitkan bila. Itu semua Kak Ain yang tentukan sendiri, bukan lagi editor, bukan lagi penerbit BTS. Dan bila Kak Ain lihat, Kak Ain kaji semula market dan juga data pembaca, Kak Ain nampak 80% pembaca Ain Maisarah untuk buku-buku Aku Mahu yang pink-pink ni adalah perempuan. Di manakah 20% sahaja lelaki? Bagaimana Kak Ain ingin meningkatkan lagi angka tersebut? Jadi kita lihat bahawa mungkin pelajar lelaki tidak mahu membaca cerita tentang Aku Mahu Saiz S, Aku Mahu Popular. Mereka rasa itu tidak sesuai dengan jiwa. Jadi itu sebabnya Kak Ain mula memikirkan untuk membuat dan membuka siri baru. Siri baru ini kita namakan dengan siri superhero. Superhero tentunya Kak Ain Maisarah perempuan, lembut, mana boleh nak tulis cerita superhero, mungkin tak kena dengan jiwa lelaki. Jadi kita cari seorang penulis bersama, seorang lelaki juga yang boleh membawa dan juga menggarapkan cerita superhero, tetapi pada masa yang sama masih lagi ada acuan ayat-ayat yang selalunya Ain Maisarah terkenal daripada 26 buku-buku sebelum ini. Jadi itulah antara sejarah bagaimana Abang Azalin Fitri menjadi penulis bersama Ain Maisarah di bawah penerbitan Ain Maisarah sendiri, Bling Books Berhad. Memandangkan Kak Ain merupakan idola para remaja zaman sekarang, bolehkah Kak Ain berkongsi sedikit tips dalam bagaimana Kak Ain boleh membahagikan masa antara kehidupan peribadi dengan kerjaya? Okey, tips untuk remaja-remaja, untuk dua orang wartawan yang comel-comel. Okey, satu yang kita perlu tahu dari awal lagi, kita perlu tahu kekuatan kita. Kekuatan kita apa? Kalau kita kuat dalam bahasa, kita teruskan pengajaran dalam bidang bahasa. Kalau kita kuat dalam bidang sains, kita teruskan pengajaran dalam bidang sains. Kak Ain selalu lihat ramai yang
sendiri bakat kita, kemahuan kita suka bidang apa. Dari situ kita akan dapat melakukan sesuatu perkara dalam bidang tersebut dengan lebih baik lagi. Kalau Kak Ain Maisarah menulis, Kak Ain suka menulis, jadi Kak Ain lakukan yang lebih baik lagi. Bagaimana untuk membahagikan antara kehidupan peribadi dengan kerja-kerja kita? Selalunya keseimbangan itu adalah kata kunci utama. Apa pun kita buat, kita pastikan kita memberikan yang sebaik mungkin dalam kerja kita. Katalah kita kerja memang 9 sampai 5, kita kerja sehabis mungkin. Sabtu dan Ahad kita berehat sebaik mungkin. Jadi dengan keseimbangan ini, selalunya kita akan lebih berjaya lagi, kita akan lebih bersemangat lagi. Jadi pada penambahan di luar sana, belajar perlu berikan sepenuh kekuatan untuk belajar. Waktu rehat, hari Sabtu Ahad, bercuti dengan keluarga, bercutilah dengan sepenuhnya juga. Jadi keseimbangan ini akan memberikan kejayaan, insyaAllah. Apakah novel terbaru yang akan diterbitkan dan agaknya bila yang akan berada di pasaran? Okey, novel terbaru yang paling baru, insyaAllah, Aku Mahu Cincin di Jari dan juga Aku Mahu Bunga di Hati. Ini adalah novel berkembar Ain Maisarah. Juga ada penulis bersamanya, Tuan Naim Jalil. Kisah ini kisah yang mencuri hati tentang hati dan perasaan, tapi kita tidak sentuh langsung soal cinta kerana buku Ain Maisarah, buku TTS, kita tidak dibenarkan menceritakan kisah cinta. Nanti mengajar remaja untuk bercinta. Jadi kita tak mahu. Itu adalah antara dua buku yang paling baru. Dan buku yang ketiga terbaru adalah buku Jutawan Gedik. Jutawan Gedik ini adalah buku Kak Ain Maisarah tulis bersama Berita Harian. Novel bersidik Berita Harian sudah pun habis. Daripada 1 Januari Kak Ain menulis dengan Berita Harian, menjadi kolumnis Berita Harian. Hari Sabtu cerita tersebut keluar, sudah pun masuk minggu ke-40, sudah habis siaran di Berita Harian. Sekarang ni kita kompilasikan buku Jutawan Gedik itu. Buku ini akan berada di pasaran bulan November 2011. 3 buku terbaru Ain Maisarah dalam masa dekat, insyaAllah. Okay. Setelah soalan terakhir yang dikemukakan kepada Kak Ain dijawab, iaitu pihak kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Dan kakak boleh tak bagi kata-kata dorongan dan semangat untuk penulis yang bakal muncul tak lama lagi? Okey, Alhamdulillah Kak Ain rasa sangat-sangat bertuah. Kak Ain rasa sangat-sangat gembira berada di SMK Shahbandaraya Klang. Terima kasih atas jemputan guru media dan juga para pelajar yang sudah pun mendengar bincang Kak Ain Maisarah hari ini di sekolah ini. Harapnya ada yang mengambil inisiatif, mula menulis, banyakkan membaca, dan adik-adik semua boleh juga mengikuti jejak langkah Ain Maisarah mendapat royalty. Kita tulis buku sekali, royalty kita akan dapat bertahun-tahun. Itulah kelebihan menjadi penulis. Harapnya akan ada bakat-bakat penulis muda yang akan menggantikan Ain Maisarah satu hari nanti daripada SMK Shahbandaraya Klang. Terima kasih sekali lagi atas jemputan.